Alright, assalamualaikum and good morning year 3. Today we are going to take a look at page 12 and page 13 of your textbook. The title for today is Jerry's Painting Storytime. Alright, untuk tajuk Jerry's Painting ni, kita akan baca dialog-dialog dan juga cerita yang terlibat dalam cerita Jerry's Painting dan kemudian kita akan jawab beberapa soalan pemahaman berdasarkan cerita tadi. Okay? Are you guys ready? Alright, let's go. Okay, untuk bahagian pertama ni awak mesti baca dengan cikgu uh, sambil tunjuk dekat uh, awak punya buku ataupun dekat bahagian screen. Pembacaan mesti dilakukan dengan menunjuk perkataan yang disebut. Alright? Ready? It's eleven o'clock, and Marcy is at Jerry's house. What's your dog's name, Jerry? Her name is. Sally. Alright. So, daripada pembacaan kita tadi, kita dapat beberapa maklumat. Maklumat yang pertama adalah maklumat tentang waktu. Okay, maklumat ni boleh didapati daripada gambar. You can look at the picture of this clock and also the word here. 11 o'clock. Baik, soalan cikgu. Pukul berapa sekarang dalam gambar ni? Very good. Cara untuk menentukan jam ataupun waktu berdasarkan uh, jarum pendek dan jarum panjang the long hand and the short hand is if the long hand is at 12 and the short hand is at the number we say the number o'clock kita akan sebut sebagai nombor jarum pendek o'clock sebab dia punya jarum panjang dekat nombor 12 So nombor di sini disebabkan jarum pendek ada dekat nombor 11 nombor dia adalah 11 jadi pukul 11 dalam bahasa Inggeris kita sebut 11 o'clock very good and Marcy is at Jerry's house so sebenarnya situasi ini berlaku di rumah Jerry so antara dua karakter ni between these two characters which one Which one is Jerry? Ah, so soalan cikgu tadi. Which one? Kalau terlupa kita ingat balik koleksi kepala-kepala soalan yang kita dah pernah belajar. Who siapa? What apa? When bila? Where di mana? Why kenapa? How bagaimana? How much? How many? Berapa? Which one yang mana satu? So which one maksudnya yang mana? Satu. So my question is which one is Jerry? Very good. Jerry is the boy. Budak lelaki ni nama dia. Jerry sebab Jerry adalah nama orang lelaki. Okay, kita dah tahu nama Jerry. Okay, kita nak tahu nama budak perempuan ni dan nama pet ni. Okay, let's take a look. What's your dog's name, Jerry? Apakah awak punya anjing punya? Minggu lepas kita dah belajar possessive. Apostrophe S adalah singkatan untuk punya ataupun kepunyaan. Name, nama. Jerry, apakah awak punya anjing punya nama? Jerry. So, kita nak tahu nama anjing ni dan juga nama kawan perempuan dia ni. Her name is Sally. So maknanya anjing ni adalah anjing betina. Macam mana cikgu tahu? Sebab her maksud dia dia punya perempuan. Ah uh, maksudnya dia punya tapi merujuk kepada perempuan. So her name is Sally. Jadi anjing ni anjing betina nama dia Sally. So apa nama budak perempuan ni? Yes, very good. Clue-nya terletak di bahagian atas ni This is Jerry And this is Marcy Alright, let's look, look at the second picture Ready? 3, 2, 1, go Sally has got curly hair Ah, So this is Sally, this is Marcy dia kata Sally ada curly hair. Do you remember what is curly hair? Kalau tak pasti cuba tengok rambut Marcy dengan bulu Sally. Curly minggu lepas kita dah belajar maksud dia adalah keriting. Just like me. Sama seperti saya. So just like me ni maksud dia sama seperti orang yang cakap ha, curly hair but my hair is blonde and her hair is brown. Jadi dia ceritakan tentang perbezaan warna rambut dia dengan bulu Sally. So what is blonde? This is blonde, right? What is brown? This is the color brown. Okay, suddenly, tiba-tiba, the boy said, "Don't stand up, Marcy. Jangan berdiri, Marcy." So before we go to the third picture, I want you to know why does the boy said, "Don't stand up to Marcy." Kenapa disuruh Marcy jangan bangun? Okay, let's look at the picture. What is happening here? Okay, kalau tak pasti, jom kita tengok gambar sebelum dia. So, this is the picture before. This is after. Dia kata, don't stand up, Marcy. Because the boy is painting a picture. So, kalau dia kejap duduk, kejap berdiri, susahlah dia nak lukis kan? Dia mesti lukis uh, objek ataupun orang yang tidak bergerak. So, that is why they don't stand up. Okay. Let's look at the time after that. Okay. Tadi, mula-mula, 11 o'clock, right? So, this is 11 o'clock. Cuba sebut. 11 o'clock. What time is this? Shorthand. Number one. This is... One o'clock. So, daripada pukul sebelas, dah jadi pukul satu. Sebelas pagi, dah jadi pukul satu petang. And then, the time changes again. Dah berubah lagi pula. Okay, tengok jarum pendek. Tunjuk dekat. Dua. Jarum panjang, the long hand is showing at number six. This is half past. Ataupun, tiga puluh minit selepas pukul dua. So, we say half past 2 Okay, sebut dengan cikgu. It is half past 2. Ah, dah pukul dua setengah dah. Very good. What's the time, Jerry? I have a karate lesson at 3 o'clock. It's half past two. Ah, ha, dia sebut half past two. Betul yang kita sebut tadi. Memang pukul jarum panjang dan jarum pendek dia adalah half past two. Okay. Suddenly, tiba-tiba, Marcy sebut. Can I see it now? Bolehkah saya melihat ataupun tengok it? What is it? it ni adalah kata ganti nama yang merujuk kepada haiwan ataupun objek. Macam mana cikgu tahu? I saya, you awak, we kami, me they mereka, he dia, she dia, it haiwan benda. Jadi sebenarnya, Marcy nak tengok it ni merujuk kepada apa? Ah ha, tu soalan cikgu. Adakah dia merujuk kepada chair? Or is it a dog? or is it the painting yang mana yang dia betul-betul nak tengok? Cuba teka. Dog, chair or painting? What is it? Very good. It's the painting. Kenapa dia nak sangat tengok painting ni? Mestilah sebab dia tak nampak yang melukis adalah Jerry, right? So Jerry seorang je yang nampak. Dia belum tengok lagi lukisan tu. Ah, uh, very good. So let's look at the Result. Mari kita tengok hasil dia. <laughs> okay. So this is Jerry. This is the painting. This is the dog, Sally. This is Marcy. Okay. Apa kata Jerry? Let's read. Mari baca. Three, two, one, go. Well, do you like it? Jadi, adakah awak sukakan objek itu? So, apa objek itu? Ha, sebenarnya dia merujuk kepada this painting. Okay, soalan teacher. Berdasarkan gambar, look at the picture. Based on the picture, do you think Marcy likes it? Awak rasa Marcy suka tak gambar ni? <laughs> ha. So, cerita ni sebenarnya Dia mengisahkan tentang Jerry Konon-konon nak lukis gambar Marcy and Sally Tapi bila tengok rupa-rupanya dia lukis gambar Sally je Gambar Marcy tak ada So, Marcy is angry Nampak? Kita ha, tengok badan dia Look at the face Tengok muka dia Dia marah kan? But, Sally is happy Kenapa Sally happy? Kenapa dia suka? Sebab gambar dia dah ada dalam lukisan Okay, so nilai, value ni adalah nilai. Nilai yang kita belajar daripada cerita ni adalah Don't play tricks on your friends. Janganlah bermain gurauan dengan awak punya kawan-kawan. Ha, nah, maksud dia kita janganlah gurau yang sampai orang sakit hati. Kesian Marcy kan? Kenapa cikgu kata kesian? Okay, jom tengok Starting from 11 o'clock Bermula pukul 11 Lepas tu pukul 1 Sampailah pukul 2.30 Dia suruh Marcy duduk Berapa jam tu? Okay, jom kira 11 12 1 2 Maknanya daripada 11 sampai pukul 2 We have 4 hours Dah 4 jam dah Lepas tu tambah lagi setengah jam. Maknanya selama empat jam setengah, Marcy duduk kat sini. Lepas tu dia ikut arahan Jerry. Jerry kata don't stand up. Duduk je. Tengok-tengok gambar dia. Tak ada. So that is why Marcy is angry. Okay. Jadi daripada cerita tadi, mari kita jawab beberapa siri soalan. So check out your English one. And write down today's day and date. What day is today? Very good. Ah, jangan risau. Akan besar kan nanti. So today is Tuesday. And what is the date today? Today is 2nd of March 2000. 21, kita dah masuk bulan 3 guys The title is The title of the story Tajuk cerita tadi Apa tajuk cerita tadi, siapa ingat? The title is Jerry's Painting Lukisan Jerry Jerry's Painting So underline the day, the date, and the title. So let's go to the question. Mari kita pergi kepada soalan dan jawapan. Number one. How many? Berapa banyakkah? hours jam had passed yang telah berlalu in the story. Soalan pertama ni sebenarnya jawapan dia sudah bagi tadi. Kita dah kira dah siap-siap. Berapa bilangan jam yang telah berlalu dalam cerita tadi? Okey, cikgu ulang balik. How many berapakah Okay, awal apa maksud dia tadi? Maksud dia adalah jam. Berapa jamkah had pass telah berlalu in the story di dalam cerita tadi. Baik, cikgu nak bagi tips cara menjawab soalan macam ni. Okey, yang pertama kita mesti tahu bilangan. Bila soalan how many, jawapan pertama kita kita mesti tahu bilangan. Okey, apa bilangan dia? Nombor dia tadi adalah 4 jam setengah. Macam mana penulisan 4 jam setengah dalam bahasa Inggeris? Kita dah, kita dah tahu jam adalah hours dan kita dah tahu setengah adalah half. Jadi penulisannya akan jadi 4 hours and a half. Okey, selepas kita dah tuliskan jumlah sebab soalan dia nak minta jum, jumlah berapa banyak. Ha, kita dah bagi dah jumlah dah. Lepas tu kita salin ekor soa soalan. Ha, ni kepala soalan, ni ekor soalan. So kita dah ada kepala soalan punya jawapan, maka kita salinlah ekor soa soalan. Had passed in the story. Okay, kalau tak nampak, cikgu besarkan sikit lagi. Okay, let's go to question number two. Why do you think Marcy is angry? Kenapakah? Mengapakah? Awak fikir Marcy adalah angry. So, what is angry? Perasaan apa tu? Suka ke? Gembira ke? Sedih ke? Marah ke? Yes, angry maksud dia marah. Jangan keliru angry dengan hungry eh. Hungry adalah lapar. Tapi angry adalah marah. Mengapakah awak fikir Marcy sedang marah ataupun marsi adalah marah. Kenapa? Dia marah. Ha, macam mana kita nak tulis ayat dia? Kita dah tahu dia marah sebab dia uh, rasa macam kena tipu. Penat dia duduk lama-lama kan? rupanya gambar dia tak ada pun. So, macam mana kita nak tulis jawapan kepada soalan kenapa marsi marah? Okay. Untuk soalan yang macam ni, kita mesti salin ekor soalan lepas tu bagi reason. Apa maksud reason? Reason adalah sebab. Bila soalan why, dia mesti ada se sebab. Okay. Jadi sebab dalam bahasa Inggeris, ni cikgu tuliskan cara untuk jawab. Eh. Sebab dalam bahasa Inggeris adalah because. because ni maksud dia kerana. Dia marah kerana apa? Jadi kerana ni mesti ada kat tengah. Okay. So apa yang ada di sebelum dan selepas ni? Baik cikgu terangkan. Sebelum perkataan because kita mesti ceritakan dia punya situasi dari mana nak dapat situasi? daripada ekor soalan so apa nak buat kat bawah ni? kita salinlah ekor soalan Marcy is angry because kerana baru kita ceritakan dia punya sebab sebab tu ada tak kat soalan ni? Ah, tak ada. Dia ada kat mana? Dekat cerita tadi. Baik, macam mana nak susun ayat mengatakan yang sebab dia marah. Jadi sebab dia marah adalah sebab gambar dia tak ada dalam lukisan. Because her picture gambar dia ataupun dia punya gambar is not adalah tidak in the painting berada di dalam lukisan itu. Ha, sebab tu dia marah. Kalau gambar dia ada dalam lukisan tu, gambar dia cantik, warna dia pun cantik, mesti dia tak ma, tak marah. Okey, untuk soalan pemahaman hari ini kita akan jawab dua ini saja. Cikgu nak latih awak cara menjawab soalan how bagaimana dengan soalan why iaitu kena kenapa. So that's all the class for today. I hope you enjoy the class. Thank you and goodbye.